الحمد لله رب العالمين الحم الحاح بقو jangan baca الحم الله الحم الحم segala puji kalau الحم jadi celaka ni kaedah sebut الحاح kalau الحم الحم لحم لحم jadi daging ha الحاح kecil الحم tu adik sebut al hang boleh kan kalau hafiz Quran tafiz ni ala alham jadi daging iyyaka na'budu iyya kena tasyrik jangan ya ya iyya kalau iyya hanya dikau yang kami sembah kalau ya ya cahaya matahari yang kami sembah tengok silap sebut makna berbeza wa ala da da ni kena letak kat tari ni walam do arti dah sebutan tak betul ada orang sebab tu kalau nak baca Quran gigi kena ada ha kena ada kalau tak ada walam poli ha kena sebut ni kena ada gigi kalau tak ada gigi mak cik bubuh gigi palsu kemudian lekatkan dengan poliden ha. Takut tu walam puat keluar tuan-tuan pernah berlaku kat pasir gudang Pak Imam tu bukan Pak Imam Tok Bilal dia bangun-bangun subuh lewat dia Tok Bilal Allah dia masukkan gigi dia gigi palsu dalam cawan rupanya dia tuan-tuan isteri dia masuk selepas tu dia masuk-masuk isteri dia pun bubuh dalam tu dia tengok lewat dia ambil ambil gigi bini dia sampai-sampai tu basuh-basuh nak azan kenapa tak lekat dia jadi tak lekat tak boleh masuk kan? Tak sama saiz fufah dah kata fufah bobok simpan simpan azan azan jadi macam Formula 1 gigi tak ada Allahu Akbar tu dia Formula 1 nak sebut tak boleh Allah gigi tak ada sebab tu Quran nak baca gigi kena ada ha sebut tu walam ba tak ni wa ada sebut walam nak wa hero tak payah walam ba tak ni tu kena mengaji berguru azan kena betul kan ni azan Allah pernah berlaku dekat Kampar ada seorang tu kan pak cik Allah dia orang hebat lah cuti sekolah pakat balik cucu-cucu anak-anak duduk rumah atuk atuk susah dia kata duduk rumah atuk kalau waktu solat kena pergi pergi ha semua pakat kayuh basikal atuk pergi dulu subuh cucu pergi seorang Tok Bilal azan gigi tak ada tuan-tuan bayang subuh dia azan macam mana Allah kayu balik tu azan macam hantu sebab tu kena ada gigi macam tadi imam siapa imam tadi imam siapa siapa imam tadi baca sedap ah oh, sedap dia baca baca macam tu orang yang Kamboja Kamboja tu lagu tu bagus dia baca alhamdulillah ha ni kita nak macam nilah ha tengok gigi dia tengok ada tuan-tuan sebab tu kena berguru Fatihah kena baca kalau dah betul ahsanu amala perelok amalan kalau boleh tuan-tuan zikir tu yang tadi zikir apa dia zikir tadi Allahumma ajirna minan nar kemudian apa afdalu zikri la ilaha illallah la ilaha illallah bukan la ilaha illallah la ilaha illallah banyak kita buat tahlil afdalu zikri fa'lam annahu qala la ilaha illallah dada Pak Imam la ilallah kita apa la ilallah la ilallah la ilallah bila 20 Pak Imam Allah kenapa apa Allah maksud dia angkatlah oi air angkat dia kata kita apa la ilallah la ilallah la ilallah sepatutnya la tu kalimah nafi yang diisbatkan ilaha sebut elok-elok la ilaha illallah bukan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kita banyak bila 20 Allah
Last kali, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 40 Pak Imam. Allah. Last kali. Tak mau, tak mau. Berelok amalan ni saya nak bagi tahu ni.